Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya Google Play Pass officially masuk ke Malaysia dengan harga yang sangat-sangat tempting, sangat-sangat mengancam RM10.99 Malaysia untuk 1 bulan. Untuk makluman anda, Google Play Pass adalah satu game subscription service. Dia sama je dengan Xbox Game Pass, dia sama je dengan PlayStation Plus, dia sama je dengan Apple Arcade. Kita bayar RM10 Malaysia dan kita boleh main semua game yang ada dekat dalam sana. Memang jimat gila lah. Satu game harga dia RM20, satu game lagi harga dia RM30. But now kita bayar RM10, kita dapat main kedua-dua game ni tanpa limit punya untuk 1 bulan lah kan. Dan kalau kita tengok game subscription service yang ada, yang saya sebut tadi, Xbox, lepas tu ada PlayStation, dua ni kita kata